kami sih kayak gini dek dek dek. Asik ya pemusik. Abang Batapa sedamuhan mendulan. Datang pisau. Oh, ano lagi jadi sebelum kayu. Sembago kita nawan. Jadi tu mau konde kayak di mana perfect. Ayo lagi kayak tu. Coba dili nato nawa. Masa beli hook kadik tu nawan. Kau lebih nak? Nak tu? Nanti sah sah. Mana cewek ni? Tunggu aku. Mana aku gitu nak? Tunggu aku. Pidi nak kanang naik. Pidi, magmuri tu. Oh, ingat-ingat, mani. Kau ni yang... Grabbing power ni, Ricky, guys. Grabbing power ni, Ricky, guys.